السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أته اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى wa وصحبه وبارك وسلم أما بعد Muslimin Muslimat Sahabat Pendengar Ikim yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah sama-sama kita bersyukur kehadrat Allah di atas segala nikmat yang dikurniakan kepada kita, terutamanya nikmat iman dan Islam. Dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita, menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita dan mudah-mudahan Allah sentiasa golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita telah sampai pada ayat yang ke-223 daripada al Baqarah mana Allah berfirman A'udzubillahi minash-shaytanir-rajim nisa'ukum harthul lakum fatu harthakum an nashitum wa qaddimu li-anfusikum وَاتَّقُ اللَّهَ وَأَعْلَمُ أَنَّكُمْ مُلَاقُهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ yang bermaksud istri-istri kamu adalah sebagai kebun tanaman kamu, oleh itu datangilah kebun tanaman kamu menurut cara yang kamu sukai dan sediakanlah, yani amal-amal yang baik untuk diri kamu dan bertakwalah kepada Allah serta ketahuilah sesungguhnya kamu akan menemuinya yakni pada hari akhirat kelak dan berilah khabar gembira wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang yang beriman muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala dalam sahih bukhari dan muslim terdapat hadis daripada Jabir beliau berkata kanat yahudu taqul idha ata ar-rajulu imra'atahu min duburiha fi qubulha thumma hamalat kana waladuha ahwal fa anzal Allah ta'ala qawluhu nisa'ukum harthul lakum yang bermaksud daripada Jabir beliau mengatakan bahawa dahulu orang Yahudi mengatakan bahawa apabila seseorang suami bersetubuh dengan isterinya dari arah belakang ke dalam kemaluan isterinya kemudian isterinya mengandung maka anaknya nanti akan menjadi anak yang ahwal Ahwal bermaksud bermata juling. Maka Allah Ta'ala turunkan ayat ini untuk menafikan kata-kata ataupun pandangan golongan Yahudi itu. Muslimin muslimin dan rahmati Allah bila kita melihat pada kalimah harthul lakum. Al-harth pada asalnya ialah bermaksud menyediakan tanah untuk mendapatkan ataupun untuk bercucuk tanam dengan melemparkan ataupun meletakkan biji benih pada tanah tersebut. Kalimah al-harth juga bila disebut menunjuk kepada kebun ataupun tanah yang telah ditanam. Seperti mana firman Allah menyebut aniqdu ala harthikum yang bermaksud kebun kamu kerana kebun yang ada padanya buah-buahan dan tanam-tanaman. Maka diibaratkan atau diberikan perlambangan wanita itu sebagai harf sebagai bumi sebagai tanah kerana kedua-duanya iaitu wanita dan juga tanah itu menjadi faktor kelangsungan manusia iaitu pada wanita dan kelangsungan makanan atau tumbuh-tumbuhan yang ditanam di tanah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sementara kalimah anna syaytum bermaksud kaifa syaytum bagaimana yang kamu mahu ataupun mata syi'tum apabila atau masa yang kamu mahukan kecuali pada waktu wanita tersebut mengalami haid seperti yang kita telah teliti dalam ayat sebelum ini maka ini bermaksud sesungguhnya isteri-isteri kamu adalah ibarat kebun untuk kamu bercucuk tanam padanya yang Allah jadikan bagi kamu untuk menjadi asbab kelangsungan generasi dan anak-anak kamu. Maka datangilah mereka bersetubuhlah dengan mereka apabila mereka telah suci daripada haid pada tempat yang sesuai untuk bercucuk tanam seperti mana yang kamu mahukan dalam keadaan bagaimana yang kamu gemari selagi mana nafsu kamu tertumpu pada suatu anggota yang telah ditentukan Allah iaitu kemaluan maka ayat ini menunjukkan bahawa maksud ataupun objektif utama daripada perkahwinan itu dan persetubuhan itu ialah kelangsungan keturunan manusia. Dan ini telah dapat ataupun akan dapat kita lihat pada kalimah harf. Kerana kebun yang baik itu matlamatnya adalah untuk menghasilkan tanaman, tumbuh-tumbuhan, buah-buahan yang baik. Maka begitulah juga keadaannya isteri dan wanita itu untuk menghasilkan atau melahirkan anak-anak zuriat keturunan daripada suatu hubungan suci iaitu perkahwinan di atas dasar agama Allah Subhanahu wa taala sekaligus menafikan apa yang disebut oleh golongan Yahudi yang mengatakan bahawa sekiranya seseorang itu mendatangi isterinya daripada arah belakang walaupun melalui kemaluan anak tersebut akan dilahirkan sebagai anak yang bermata juling dan ayat ini menafikan keadaan itu ataupun kefahaman itu kerana dalam agama Allah dalam syariat Allah daripada arah mana pun didatangi isteri itu yang penting ialah hendaklah melalui kubul iaitu kemaluannya dan bukan dubur muslimin muslimah yang dirahmati Allah kemudian Allah menyambung lagi dengan firman-Nya waqaddimu li anfusikum وَاتَّقُوا اللَّهُ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ Bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu melakukan sesuatu, menyediakan sesuatu bagi kepentingan diri kamu. Iaitu, bersegera melakukan pada saat ini untuk masa depan kamu. Iaitu, dengan melakukan amal-amal yang soleh yang memberi manfaat kepada kamu di dunia dan akhirat dengan kamu memilih dalam kalangan wanita-wanita sebagai istri kamu berasaskan agama Allah Subhanahu wa taala dan agar kamu menjalani kehidupan berumah tangga dan berkelamin dengan atau berasaskan cara dan kaedah yang telah ditentukan buat kamu oleh pencipta kamu yakni Allah Subhanahu wa taala dan hendaklah kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjaga diri kamu daripada segala yang dilarang Allah dan taklah kamu mengetahui dengan sebenar-benar yakin bahawa satu hari nanti kamu akan bertemu dan berjumpa dengan Allah lalu kamu akan dihisap segala amal kebajikan yang kamu kerjakan dan kamu akan dibalas berdasarkan amal soleh yang telah kamu lakukan. Wahai syiril mu'minin dan berilah berita gembira wahai rasulullah wasallam kepada sekalian orang beriman iaitu orang yang yakin dengan syariat yang telah ditentukan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh ketaatan dan kepatuhan muslimin muslimat yang dirahmati Allah dengan dua ayat yang kita bicarakan iaitu ayat yang ke 223 dan sebelumnya ini adalah suatu bukti yang jelas bahawa Islam adalah suatu cara hidup yang menunjukkan kepada kita keadaan ataupun situasi yang paling ideal, yang paling hebat, yang sepatutnya kita tidak akan merasa sebarang keraguan bahawa inilah kehidupan yang terbaik. Inilah cara hidup yang paling unggul untuk dijalani oleh sesiapa pun dalam kalangan manusia. Apatah lagi kita sebagai orang yang mempercayai dan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan menunjukkan bahawa betapa kehidupan berumah tangga itu perlu dijalani dengan jalan ataupun kaedah ataupun modul yang terbaik yang telah ditunjukkan kepada kita oleh Allah dan Rasul. Sehingga kan dalam hal hubungan kelamin antara suami isteri. Sehingga kan dalam memastikan hubungan itu dijalani bukan semata-mata untuk melampiaskan nafsu. Semata-mata untuk memenuhi kehendak syahwat. Tetapi ada tujuan yang lebih unggul daripada itu iaitu untuk memastikan kelangsungan generasi zuriat keturunan dengan suatu bentuk hubungan yang suci dan murni yang telah ditunjukkan oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam maka sudah pasti apabila manusia menjauhkan dirinya daripada ajaran Allah dan Rasul daripada kaedah dan cara hidup yang ditentukan dalam Islam termasuklah dalam hubungan suami isteri, hubungan perkahwinan, dalam hubungan kelamin sekalipun, maka manusia akan mengalami suatu kecelaruan dalam kehidupan mereka. Maka dengan itu bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah bukan sahaja menghidupkan kita di muka bumi ini tetapi menunjukkan kita cara hidup yang sebenar yang sepatutnya kita jalani sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala dan dengannya kita akan hidup dengan suatu kehidupan yang sejahtera di dunia dan sejahtera di akhirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala setelah Allah menerangkan kepada kita tentang beberapa hukum yang penting berkenaan dengan tempoh haid atau yang berkenaan dengannya dan kemudian disusuli pula dengan hal ehwal kekeluargaan di dalam ayat-ayat sebelum ini maka sekarang kita akan memasuki pula hukum yang berkaitan juga dengan hal ehwal kekeluargaan iaitu yang dipanggil sebagai al ila al ila iaitu sumpah perbuatan bersumpah enggan bersetubuh dengan isteri masing-masing maka ini akan diterangkan dalam ayat yang seterusnya iaitu ayat yang ke-224 daripada surah al-baqarah yang berbunyi a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa la taj'alullaha 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu samii'un 'aliim Bermaksud dan janganlah kamu jadikan nama Allah dalam sumpah kamu sebagai benteng yang menghalangi kamu daripada berbuat baik dan bertakwa serta mendamaikan perbalahan antara sesama manusia dan ingatlah Allah sentiasa mendengar lagi sentiasa mengetahui muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kalimah urdah menunjukkan sesuatu yang menghalangi manusia daripada sampai kepada matlamat yang dituju nya dan ia adalah daripada kalimah yang menunjukkan sesuatu yang diletakkan di tengah-tengah jalan menyebabkan orang yang lalu tidak boleh melintasinya maka itu dipanggil juga sebagai urdah urdah juga membawa maksud sesuatu yang dijadikan sebagai target sebagai sasaran oleh orang yang bermain anak panah itu juga dipanggil sebagai urdah manakala kalimah aiman adalah jamak kepada yamin yang bermaksud sumpah dan asalnya ialah apabila orang Arab mahu mendapatkan kepercayaan orang lain mahu orang lain percaya dengan apa yang dikatakan maka mereka akan ia akan bersumpah dengan cara meletakkan tangan kanan setiap daripada ataupun uh, setiap orang daripada dua orang yang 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 bersumpah ini ataupun yang ber, melakukan perjanjian ini bersalaman atau menjabat tangan dengan tangan kanan Iaitu yamin. Maka itulah dinamakan sebagai iman iaitu sumpah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Apakah sebenarnya isu sumpah dalam al-ilah ini? Apakah kesan sumpahan ini ataupun uh, perbuatan bersumpah ini... ...dalam kehidupan mereka yang melakukannya? InsyaAllah akan kita... Sambung lagi pada pertemuan akan datang. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.